Kalau saya betul kena sihir, jangan bawa cincin. Bawa air tawar ke apa-apa, solat hajat ke apa-apa. Bukan bawa cincin. Ha, betul juga apa yang Iqbal cakap tu. Memang ramai yang hairan kenapa tiba-tiba Datuk Sri Vida menerjah rumah Iqbal dan membawa sebentuk cincin pada Sabtu baru-baru ini. Paling mengejutkan apabila Vida mendakwa Iqbal dah terkena ilmu hitam atau sihir. Eh, betul ke cerita ni? Sebenarnya benda ni dah lama beliau bagi tahu saya kena santau, kena sihir, begitulah. Jadi saya tak terkejut untuk yang kali ini sebab setiap kali masalah, beliau akan katakan ini punca daripada sihir buatan orang sebenarnya. Setahu saya, bukan begitu. Saya tahu diri saya, saya sedar diri saya, waras lagi, boleh berfikir secara normal dan saya penat sebenarnya bekerja. Saya bekerja daripada pagi hingga malam, baru balik rumah pukul 1, pukul 2 baru sampai rumah. Jadi saya tidur terlelap sekejap pukul 3 pagi tu. Kemudiannya kucing datang panggil saya bila bunyi ketukan terlalu kuat di pintu kaca rumah saya, di belakang rumah. Bila didakwa konon Iqbal kena sihir, so mungkin daripada Iqbal sendiri dah ada rasa apa-apa yang tak kena tu? Saya alhamdulillah solat dengan baik, makan dengan baik, bekerja semakin banyak. Saya tak rasa apa-apa. Cuma saya serabut ada. Sebab saya bagi tahu pada beliau, boleh tak bagi masa untuk saya bertendang dulu dan jangan kacau saya. Memang saya tak balas mesej beliau dah dari bulan 9. Sekarang ini saya elok, sampai ramai mesej saya yang bagi tahu saya dalam keadaan yang tenat begitu. Tapi saya tak tahu nak jawab macam mana. Sampai keluarga sendiri kata, betul ke Iqbal kena sihir macam ni? Padahal saya elok je bekerja, cuma saya penat pukul 3 pagi. Bila didakwa kena sihir, so mungkin family ada tak suruh pergi berubat ke, pergi jumpa ustaz ke? Saya boleh pergi, boleh jumpa mana-mana ustaz yang beliau sarankan. Cuma janganlah sampai nak gelik-gelik telur sampai dekat pipi semua tu. Saya tak percaya macam-macam tu dan katanya telur menjadi busuk semua tu. Cuba buka, betul ke busuk jadi hitam? Sebenarnya datanglah bomoh ke, kalau perangai tidak berubah, saya tetap macam ni. Kalau saya tak jelaskan, selamanya akan orang faham begitu. Saya gila harta dan selamanya dia mainkan dengan anak-anak semua, ajar anak jadi agresif begitu, pergunakan anak. Tak fikir perasaan kita ni dah nak kahwin, bukan marketing. Perkahwinan bukan marketing. Nak berkahwin, berkahwin. Bukan begitu. Tapi sekarang, saya dah tarik diri. Sudah tutup buku dan jagalah anak-anak. Itu je saya minta. Pada pukul 3 pagi dah datang dekat rumah Iqbal tu, mungkin apa yang Datuk Bida cakap, apa yang dia explain dengan Iqbal? Dan macam Iqbal kata tadi, datang mungkin yang tepek-tepek telur dekat muka tu bila? Malam tu kapan? Malam tak bawa. Bawa cincin. Datang ke rumah saya dan ya, saya so mana cincin tu pakai ke? Tak, saya tak pakai dan saya simpan lah elok-elok untuk pulangkan kembali. Cincin tu saya tak tahulah berharga berapa semua, tapi saya dah beli juga cincin untuk diri saya sebab beliau sebenarnya nak bagi pada saya cincin tu. Saya suka tapi bukan dengan cara yang terpaksa ataupun saya tak meminta-minta benda tu. Dan ini cincin dia, kalau nampak So ini cincin yang Datuk Sri Vida bagi. So Iqbal tak pakai langsung lah? Tak pakailah. Saya, kalau saya betul kena sihir, jangan bawa cincin. Bawa air tawar ke apa-apa, solat hajat ke apa-apa. Bukan bawa cincin. Dan saya pun dah banyak kali bagi tahu tak perlu pun bagi apa-apa pada saya. Cuma jujur je. Dan saya terkilan apabila beliau bagi tahu muka saya gelap, mata saya sembab. Saya bercakap tidak pandang mata beliau. Memang saya tak pandang mata beliau sebab saya tak, dah tak ada hati, dah tak ada semangat untuk teruskan. Dan itu pukul 3, saya tengah tidur, memang mata saya sembab. Dan saya tak tahulah nak kata gelap ke, saya macam biasa je saya rasa. Cuma saya penat daripada pagi, shooting, meeting dan belajar vokal. Esok pagi saya bangun, saya terlepas kerja saya live di TV. Itu kali pertama saya terlepas dan kehilangan RM20,000 modal saya letakkan untuk bersiaran di TV tersebut. Kalau saya bagi tahu kepada netizen, walah RM20,000, jam RM400,000 boleh beli. Itu menjadi makian pada saya balik. Saya kata sampai bila nak macam ni, nak bermain dengan promo sejak dulu lagi begini, nak tilik-tilik semua. Cuba kalau tak buat perangai, saya okey. Oh, maksudnya dari dulu lagi lah Datuk Vida sering apa cakap macam Iqbal kena sihir, kena buatan orang dan sebagainya, betul? Ya, dia panggil orang untuk tilik saya macam mana sejak dulu tanpa pengetahuan saya dan beliau mengaku itulah. Yang apa yang saya katakan, tidak memakai baju waktu itu sebab saya terkejut. Saya keluar dalam keadaan cemas begitu sebab orang ketuk pintu belakang rumah. Saya terkejut dan saya tengok
betul ke ni? Banyak kali saya tengok, betul ke ini Datuk Sri Vida? Bayangkan malunya saya waktu itu. Apa yang berlaku sekarang ni mungkin Iqbal rasa annoying tak dengan Datuk Sri Vida sekarang ni? Saya rasa agak rimas. Sebab saya bagi tahu beliau secara jelas, saya kata sebab benda yang berlaku ni bukan kerana sihir. Cuma saya dah tawar hati, tetapi apapun apa yang saya katakan, saya minta dia hanya diam dan bukan beri statement yang mengarut. Juga jaga anak-anak, jangan mainkan perasaan Cik B lagi. Ini Cik B kalau terasa hati apa-apa mengamuk, bukan nak pujuk dengan apa, nak bagi hadiah kereta, nak bagi hadiah itu ini. Sedangkan Cik B orang yang cerdik, dia hanya perlukan perhatian saja. Saya juga ada had dia, saya juga manusia yang ada limit. Dan datang begitu bertanya saya, sayang tak, bagi tahu saya rindu semua datang ke rumah. Anak pun malu tengok, kacak tengok pun malu bila bercakap benda yang sedikit menjengkelkan. Rindu tak, sayang tak, cantik tak. Saya dah banyak kali saya bagi tahu esok saya ada live di TV ni, sampai nak dekat subuh baru balik. Keterlaluan bagi saya sebab memalukan kaum wanita. Saya menyanjungi kaum wanita, tapi Datuk Sri Vida sebagai ikon berbuat sedemikian. Saya berterima kasih beliau sanggup ambil kisah pasal saya semua. Cuma jangan mengajarkan masyarakat yang perkara yang mengarut dan menjatuhkan bisnes ini adalah sikap kita, bukan kerana sihir. Kalau nak bisnes, saya ada cara marketing yang bersih, saya boleh tolong. Dan kalau nak berkahwin, tunjukkan nak berkahwin betul-betul. Tapi sekarang dah terlambat. Minta maaf. Apa sebenarnya yang Datuk Sri Vida ni nak? Dia nak pada saya. Saya tahu dia serius. Cuma sikap dia, kepura-puraan tu masih lagi tidak boleh buang. Kalau perlukan bantuan, saya akan tolong. Bukan sekarang, tapi nanti saya akan tolong. Tak perlu risau pun, saya akan tolong. Saya akan jaga Cik B dengan kacak, dengan elok kalau perlukan bantuan. Tapi kesian pada anak-anak begini. Bila ambil gambar, sebenarnya itu adalah terpaksa. Sebab beliau nak ambil gambar, saya pun hormatilah. Cuma tak naklah pegang-pegang macam tu kan. Saya penat. Bukan masanya untuk berbincang begini. Saya bekerja setiap hari. Bukan kerja saya melayan gosip setiap masa. Pernah tak saya bagi tahu harga barangan saya? Pernah tak saya show off berlebihan? Tidak ada. Baru sekarang. Itu pun disalah faham, disalah ertikan bahawa saya orang yang riak menunjuk. Padahal tujuan saya adalah menegakkan kebenaran bahawa saya bukan gilakan harta. Mahu tidak mahu, ini bukan cerita dalam selimut lagi. Ini dah menjadi satu Malaysia, dah viral. Jadi saya perlu jelaskan secara di ruangan yang begini juga. Logiklah untuk saya bercerita. Cuma jangan menyampah dengan saya. Dan insyaAllah anda akan tengok perubahan saya, sikap saya sebenar selepas tidak ada gosip ini lagi suatu hari nanti. Dan doakan saya dapat tubuhkan persatuan pertubuhan untuk membantu golongan yang susah.